guys bersama saya lagi dalam Alright Now Podcast channel panas MP Macang meroyan lagi uh, seperti yang kita tahu sahabat semua ahli-ahli parlimen daripada Perikatan Nasional pernah menyatakan seseorang tidak bersalah eh, sekiranya uh, beliau belum dijatuhkan hukuman atau diputuskan oleh pihak mahkamah hari ini apabila pihak mahkamah membuat keputusan menarik balik pendakwaan Ya harap MP-MP eh, pembangkang Khususnya MP Macang yang paling bijak Dalam parti bersatu ini Meroyan mempersoalkan Kenapa mahkamah <coughs> mem Membuat uh, Keputusan sebegitu rupa Jadi mari kita ikut pencerahan panas Daripada Brada Iswardi Berkaitan dengan isu ini Sahabat-sahabat semua Jadi tanpa membuang masa Mari kita uh, tonton video ini Okey uh, Detik terkeliru. Baik. Um, cerita tentang bekas setiausaha politik Mat Sabu dibebaskan. AGC perlu beri penjelasan bekas setpol Mat Sabu bebas dakwaan rasuah. Wan Ahmad Faizal menggesa kerajaan pe, uh, sorry pejabat peguam negara membe memberi penjelasan mengapa bekas setiausaha politik Mak Sabu di Kementerian Pertahanan dibebaskan daripada tujuh tu, sorry, pertuduhan meminta dan menerima rasuah lebih 6.48 juta. Ketua Pemuda Bersatu itu menyifatkan pembebasan itu sebagai sangat membimbang dan mengingun membingungkan. Ia menimbulkan persoalan sama, sama seperti kes Ahmad Zahid, apakah ia tata cara cara kerajaan mana ni dalam menguruskan ke keadilan negara katanya. Semalam bekas setiap, uh, ketua politik Sorry, seterusnya politik Mat Sabu, Muhammad Azhar Cik Dali dilaporkan dibebas daripada pertuduhan. Ha, ini kita baca semalam. Eh. Uh, seterusnya politik Mat Sabu dibebaskan daripada pertuduhan rasuah. Bagaimanapun media tidak mengetahui butiran keputusan yang diambil. Ketika dihubungi Malaysia kini, Peguam Muhammad Azhar Cik Dali ber uh, berkata pembebasan. Itu saja saya boleh katakan. Dia enggan mengulas lanjut mengenai pertanyaan sama ada ia adalah pembebasan penuh atau pihak pendakwa telah memohon pelepasan tanpa dibebaskan di NAA. Juga tidak dapat diketahui alasan pembebasan itu diberikan pada akhir pendawaan. Malaysia kini sedang cuba mendapat makluman, makluman daripada pihak pendawaan. Okay. Now, um, so, soalan, soalan dan dan keterangan di. bangkitkan oleh peguam negara. Peguam negara mengatakan bahawa tugas untuk mereka untuk peguam apa tu AGC eh, AG Chambers eh, ataupun pejabat peguam negara sama ada tugas mendakwa atau menghentikan pendakwaan itu adalah bidang tugas ataupun prerogatif uh, peguam negara. Malah Ketua Hakim Negara hari ini juga eh, telah membuat kenyataan bahawa itu bukan tugas ataupun bukan bidang Hakim atau juga badan kehakiman Kalau sekiranya pendakwa raya nak tarik dawan Itu tak ada kena-mengena dengan hakim Hakim kata kalau pendakwa raya nak tarik dawan Itu terpulang Kenapa-kenapa bukan tugas hakim Nak menentukan atau bertanya kepada pendakwaan Kenapa mereka nak jatuh Ataupun nak tarik kes tersebut Okey itu yang pertama Nah kedua adakah tindakan peguam negara Menarik kes-kes ini satu benda yang pelik hanya berlaku pada zaman sekarang? Tak, sebenarnya. Sebelum ini pun pernah ada. Even pada zaman pakat Perikatan Nasional memerintah pun pernah ada. Banyak kes sebenarnya yang sebelum ini ditarik oleh peguam negara tanpa penjelasan daripada peguam negara. Antaranya adalah anak Najib yang tidak didakwa. Pun ada dan berlaku pada zaman Perikatan Nasional. Now, wajarkah pendakwa raya menjelaskan, memberi penjelasan setiap kali mereka membuat tindakan-tindakan yang mereka kata mereka nak buat tindakan. Baik, kita baca kenyataan C4. Kenyataan peguam negara ada hak henti prosiding tak selaras prinsip telus, C4. Pusat, uh, pusat memerangi rasuah dan kronisme, C4 menyelar kenyataan peguam negara. Datuk Ahmad Tarawidin Muhammad Saleh mengenai kuasa peguam negara untuk memula atau menghentikan prosiding. Sifo dalam satu kenyataan berkata hal berkenaan tidak terselaras dengan prinsip teras ketelusan dan tabi urus yang baik serta menggambarkan pendekatan membimbangkan dalam pelaksanaan pendakwaan. Penting untuk diingatkan bahawa AG dilantik memegang jawatan PP ex officio. Dalam artikel lain, seseorang lantikan politik diberi kuasa dengan budi bicara umum ke atas kelakuan, kawalan dan hak hal tuju pendakwaan jenayah. Kritikan terhadap ini telah lama ada kerana terdapat kemungkinan wujud keputusan mengenai pendakwaan terhadap tokoh politik utama boleh dibuat berdasarkan pertimbangan politik katanya selasa. Nah, saya nak ulang. Pertama sekali kita establish dulu, eh. kita establish dahulu bahawa uh, secara perlembagaannya bukan daripada sekarang, daripada dulu lagi. Kuasa dan hak untuk nak memulakan, nak meneruskan, nak menghentikan ada pada Uh, AGC ataupun pada AG Chambers dalam dalam mana-mana pendakwaan. Pendakwaan boleh memula ke pendakwaan dan pendakwaan juga boleh meneruskan dan pendakwaan boleh menghentikan dan itu adalah seperti mana yang dijamin oleh perlembagaan Malaysia. Itu yang pertama. Dan yang kedua, di dalam perlembagaan juga, perlembagaan silent. Perlembagaan tidak memberikan sebarang penjelasan sama ada wajar atau tidak pendakwaan boleh apa orang kata membentangkan kenapa mereka menghentikan sebarang pendakwaan. Okey, erti kata lain, perlembagaan tidak memaksa pendakwa raya untuk memberi penjelasan. Perlembagaan memberi kuasa, tetapi perlembagaan tidak memberi uh, apa orang kata satu uh, bukan sebab tapi suatu suatu akta ataupun suatu ketegasan bahawa pendakwa raya perlu menjelaskan kenapa nak menjatuhkan kes tersebut. Okey, itu asas dia. Namun begitu, bagi saya, pendapat saya secara peribadi, dalam kes-kes yang berprofil ber tinggi, bagi saya wajar uh, bagi uh, bagi saya pe wajar pendakwa raya memberikan penjelasan kenapa kes tersebut digugurkan. So bila kita balik kepada perlembagaan, sebagaimana di dalam peruntukan perlembagaan, tidaklah salah perlembagaan uh, pendakwa raya tidak memberi penjelasan, tak salah melalui perlembagaan, melalui undang-undang tak salah. Tetapi dalam masa sama, tidak juga salah menurut perlembagaan bagi pihak pendakwa raya memberikan penjelasan kenapa kes tersebut digugurkan. Namun, ada justifikasi. Now, saya tengok daripada dua-dua angle. Satu, wajar bagi saya kerana rakyat nak kena tahu terutama kes yang berprofil tinggi. Yang tak berprofil tinggi tak payahlah. Tetapi, dalam faktor yang kedua pula, ada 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 dia punya angle lain. Iaitu angkali rakyat tak akan pernah berpuas hati dengan sebarang penjelasan. Saya bagi contoh, dalam kes representasi Zahid Hamidi dan juga kes representasi, ya terutama kes representasi Zahid Hamidi, kes representasi uh, anak Najib, di mana representasi itu diterima dan mereka digugurkan daripada pertuduhan. Ada di kalangan, dan penjelasan diberikan, masih lagi di kalangan rakyat yang tak puas hati dengan penjelasan tersebut. Arti kata lain, kita jelaskan pun dia tak akan puas hati. So ada yang kata, yang penting dia jelas is puas hati tak puas hati itu cerita lain. So dia akan membawa politik yang tak berkesudahan. So on one point, bagi saya wajar juga dia nak kena jelaskan. But on another point, kita akan kata, setakat mana kita nak tahu secara detail kenapa. Saya bagi contoh tuan-tuan. Katakanlah, pendakwa raya kata, setelah kami mengkaji dan meneliti kes ini, kami menggugurkan kerana tidak cukup bukti. Okay? Kami tidak meneruskan kes tersebut kerana tidak cukup bukti. Now, soalan kita kedua. Apakah yang mengatakan bahawa tidak cukup bukti? Kami nak tengok bukti tersebut. Kalau kita nak tengok bukti tersebut, akhirnya bawa kepada uh, apa yang, yang pertama, kita nak kena bawa ke dalam perbicaraan. Tetapi kita bukan party to the case. semua rakyat Malaysia adalah setia kepada negara ini. Sehingga kan kita bantah dengan sekeras itu. Saya kata dah. Kita tak boleh baca niat seseorang. Yang kedua, apa kepakaran kita nak meneliti bukti itu ada atau cukup atau tidak? Saya ambil contoh Kit Zaid Hamidi yang dibebaskan pada tahun 2022 sewaktu Perikatan Nasional memerintah. Kes VLN, 40 kes yang pertama. Pada waktu itu, Zaid Hamidi dibebaskan daripada tuduhan menerima rasuah. Masalah kes yang 40 ni lebih lebih severe, lebih teruk daripada kes 47. 47 kes itu melibatkan yayasan di mana Zaid Hamidi itu adalah pengurusi dia. Tetapi 40, 40 kes uh, apa, visa luar negara, VLN itu adalah kes direct rasuah direct rasuah daripada kontraktor yang dapat VLN itu dikatakan memberi duit kepada Zahid Hamidi. Dia bagi duit kepada Zahid Hamidi. Dan pada tahun 2022-2021, Zahid Hamidi dibebaskan oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Saya tak kata Kerajaan Perikatan Nasional lah. Saya kata oleh mahkamah pada zaman Perikatan Nasional kerana bukti tidak cukup. Ha, ah, yeah. ya, dia kena DAA discharge amounting to acquittal kerana bukti tidak cukup. So, bila mahkamah dah bukan bila pendakwa raya, sorry, mahkamah teliti rupanya ada banyak kelompangan di dalam kes tersebut. Saya pendekkan cerita kes Zain Hamidi yang VLN 40 kes yang dibebaskan oleh mahkamah pada zaman Perikatan Nasional eh, saya pendekkan. Dikatakan bahawa a uh, Zaid Hamidi menerima rasuah daripada sebuah syarikat yang dapat projek VLN. Nilaian jutaan ada berapa, satu jumlah saya tak ingat jumlah dia berapa. Okey. So akhirnya dia kata kenapa mereka tak boleh tak boleh pendakwa raya tak boleh uh, come up with the chain of evidence. Sebab semua bukti itu circumstantial evidence. Ha? Circumstantial evidence tu apa is? Ha, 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 ha. Itu saya kata kan? Circumstantial evidence. Bukti keadaan. Tidak ada direct evidence yang mengatakan, kalau tuan-tuan belajar the law of evidence, dia ada satu undang-undang dipanggil the law of evidence. Tuan-tuan akan faham. Tidak ada satu keadaan di mana nampak jelas duit itu sama ada diserah direct kepada Zahid dengan saksi dan pembuktian. Itu direct evidence dia panggil. Atau masuk ke dalam account, itu dipanggil direct evidence. Apa yang dikatakan oleh tiga orang syarikat yang, yang mengatakan mereka memberi rasuah kepada Zahid Hamidi, dia kata kami keluar duit daripada akaun bank sekian juta. Malah pegawai akaun bank yang dikatakan keluar duit itu pun tak dipanggil tau. Okey, kami dah keluar duit. Duit itu datang daripada luar negara, masuk akaun bank company kami, kami keluarkan duit. Kami keluarkan cash. Kemudian kami pergi ke rumah Zahid. Dalam kami pergi ke rumah Zahid, kami letak duit tu di dalam bag, di luar dia dekat rumah Zahid ni dia ada meja, meja kerusi yang dekat ialah rumah besar kan. So, kami letak kat situ dan kami pergi. Itu adalah saksi yang dalam kes Zahid, VLN 40 kes. Now, uh, pendakwa raya kata, eh sorry, hakim kata, ada CCTV tak? Tak dibawa. Dipanggil tak? Kenapa tak? Sorry, bukan ditanya macam tu. Dia kata, kenapa tak dipanggil pegawai bank di mana dikatakan dikeluarkan duit itu? Tak dipanggil. CCTV? Tak ada. Guard? Tak ada Tak ada rekod Menunjukkan mereka bertiga itu Masuk ke dalam kawasan rumah Zahid Hamidi Kalau ada CCTV Takkanlah rumah Masa itu timbalan menteri uh, Dia timbalan menteri kot Tak lah Tapi pada masa itu Dia ada CCTV Tak ada So takkan tak ada Tak ditender Evidence tersebut So hakim kata Kalau tu semua tak ada Macam mana kita nak pastikan Yang kamu bertiga ni Cakap benar Itu just your words Entah-entah, ini kata-kata hakim tu dalam pr proceeding itu. Entah-entah kamu ambil duit itu, kamu pergi enjoy. Itu hakim kata, entah-entah macam tu. So akhirnya, hakim kata tidak boleh dibuktikan bahawa Zahid bersalah, maka kes itu digugur dan dibuang. Okay. Now, di situ, kita telah buang proses bertahun-tahun, mahkamah evidence panggil, akhirnya evidence itu tak cukup? Adakah pendakwaan tahu evidence itu tak cukup? Pendakwaan bukan bodoh. Sebab yang buat siasatan bukan pendakwaan. Yang buat siasatan polis. Jadi, bila zaman ini, peguam baru ini, peguam negara baru, tengok balik. Ini sangkaan saya lah. Tengok balik. Sebab yang dakwa itu peguam negara sebelum ini. Peguam negara baru mungkin tengok balik, dia tengok, dia kata, yang ini kalau kita masuk tak menang. Representasi yang dia buat ni kalau kita masuk tak menang. So kita kata kita tarik balik. Itu akan memotong pendek proses mahkamah. So kalau dia nak terangkan juga, dia cuma kata kami tak boleh dakwa contohlah dia buat uh, dia buatlah kenyataan. Kami menarik balik kes tersebut kerana tidak cukup bukti. Kamu hati ke? Oh kami nak tengok bukti itu cukup atau tidak. Dia cerita tak habis, tuan-tuan. So akhirnya saya kata Walaupun dalam jiwa saya Saya kata perlu diberi penjelasan Tapi akhirnya kalau kita fikir balik Penjelasan itu tidak akan dapat merungkaikan Keputusan yang telah dibuatkan. Ada yang kata Kalau macam tu teruskan je lah Case to is. Biarlah teruskan Boleh Tapi dia akan buang masa Dia akan buang kos Banyak lagi kes lain yang kita boleh letak Yang boleh dia dapati bersalah Akhirnya kes itu dia dapati tidak bersalah It will take years, time and cost and money yang bayar duit ingat free ke mahkamah tu lawyer kena bayar peguam negara dia orang nak kena jalankan laksana tanggungjawab kalau dia tengok dah bluntly dah jelas memang pembuktian itu tak cukup macam kan tuan-tuan pernah dengar tak kes eh, di mana peguam negara diberikan kes kemudian peguam negara kata tak boleh tak cukup yang menentukan sama ada siasatan polis itu atau SPRM itu cukup lengkap atau tidak adalah peguam negara. Kerana mereka yang kena berdepan dengan hakim dan juga pendakwa raya. Bukannya uh, polis ataupun SPRM tersebut. Faham? Harap tuan-tuan fahamlah eh uh, tentang perkara ini. Tapi whatever it is, kita tunggulah kalau betul ada penjelasan kita dengar. Baik, habis kat situ. Lelaki di Syaki Bakar rumah ngeh di esok. Lelaki ini tahan kerana di Syaki melakukan khianat api di kediaman ahli parlimen beruas akan dituduh di mahkamah magistrat Seri Manjong esok. Ketua Polis Perak mengesahkan perkara itu ketika dahumi untuk mengetahui sama ada suspek akan dituduh esok. Terdahulu Yusri memaklumkan tempoh reman lelaki Uh, yang, uh, yang melakukan jenayah itu sambung sehari lagi Sehingga esok Yusri berkata pihaknya Terus menyiasat Untuk mengetahui sejauh mana Penglibatan suspek Dalam kes itu Selain hasil forensik Kebakaran yang dilakukan Jabatan Bomba juga Akan diambil kira Dalam penyiasatan berkenaan Sebelum ini Lelaki 30-an Dari Tahanisya Alam Uh, ditahan di untuk sesatan di bawah 435 iaitu khianat dengan api arsen eh. dalam kejadian awal pada 10 Jan Januari lepas rumah ngih di Aitawa dipercayai dilontar dengan Molotov cocktail atau bom api menyebabkan bom, bom botol menyebabkan kebakaran yang musnahkan sebuah kereta manakala dua kenderaan lain mengalami kerosakan dalam kes tersebut Now, ini contoh yang saya boleh nyatakan ini contoh lah tiba-tiba setelah tiba -tiba dia, buat, dia buat dia tahan reman, reman dia soal, soal siasat, siasat apa soal semua, tiba -tiba, dia dah tangkap. Akhirnya dia, dia, tak dia tak bila dia dah soal siasat, tak dia dah. dah Tonton, dah ditahan lokap ni belum tentu, tentu dia bersalah. Okay, itu pertama. Lakak. Ditahan lakak. reman lakak. Itu, lakak. itu belum lakak. tentu lakak. dia akan didakwa. Setelah dikaji-kaji tengok-tengok-tengok rupanya bukan dia. Contoh kalau dia ditahan reman. Kebetulan dia lalu. Contoh ni contoh saja dia lalu. Dia lalu pula dia tengok-tengok dia tinjau-tinjau Itu dia lalu. CCTV capture muka dia. Lepas tu dia pun kena tangkap. Bila dia kena tangkap dia kata bukan saya. Apa yang kamu pergi tengok-tengok tu? Yalah saya tengok ada orang tengah, tengah macam menyilap minah ya, saya tengoklah. Orang tu mana saya tak tahu. Kemudian saya pun pergi. Contoh ini contoh ni contoh. contoh saja bukan betul-betul. Contoh. Dah ditahan Maaf, reman nah, 2, -3 2 3 hari tengok, -3 hari, tengok 3 -3 muka lepas tu pergi gimana saya pergilah jumpa ya, kawan, kawan, kawan saya kawan saya dekat dia kereta menunggu saya pun Kali naik dengan dia kawan dia pun dipanggil betul rupanya dia ada alibi so akhirnya walaupun dia ditahan reman belum tentu dia akan didakwa so berkemungkinan sampai kepada peguam negara peguam negara kata tak ada pendakwaan contoh tapi esok dia pergi jumpa kalau dia didakwa di mahkamah maksudnya pendakwa raya kata ada kes biasanya so, kalau, kalau pendakwa orang, orang, orang kata, orang kata, orang kata, kata kes, tak ada kes dia akan dipanggil NFA no further action no further action so dalam kes ini ada kes ada lah itu, itu point saya saya, saya nak relate dengan point awal, awal tadi. tadi so tak ada kes alright habis kat situ eh ini okay. cerita menarik tentang pas tentang pas Alright guys, so itu dia satu pencerahan panjang lebar daripada Brother Iswadi berkaitan dengan Setiausaha ya bekas setiausaha kepada Datuk Sri Mat Sabu ketika beliau masih menjadi Menteri Pertahanan akhirnya dibebaskan. Jadi kita boleh <coughs> dengar dengan pencerahan yang begitu aduh daripada berada Ismari Tapi kita tahu ya ahli pembangkang ini sentiasa akan menjadikan isu-isu kecil itu akan dipolitikan, dipolitikan, dijadikan isu demi apa? Untuk menghasut untuk menyemai kebencian katanya kerajaan ini berat sebelah katanya ya kerajaan ini ada sesuatu kenapa boleh dilepaskan begitu rupa dan sebagainya. Jadi menarik perkongsian yang dikongsikan oleh Berdeswardi ada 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 mungkin ada ada mungkin juga disebabkan kerana kurangnya bukti dan pendakwaan itu dilakukan secara terdesak tergesa-gesa hanya um, mungkin tujuan politik dan sebagainya sahabat-sahabat semua. Jadi bagaimana pandangan anda? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tepukkan kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian jadi pada orang yang nampak channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.